Sekarang ni, uh, boleh start bersedia. Uh, sebagaimana sebelum ni kita bersedia untuk Aidilfitri. Beli baju, beli kuih, beli barang-barang uh, nak masak kan. Beli macam-macam <coughs> lah buat persediaan untuk Raya Aidilfitri. Tapi sekarang ni kita perlu mulakan persediaan untuk meraihkan uh, Raya Haji. Uh, jadi dalam Islam ada dua perayaan yang kita sambut iaitu Raya Aidilfitri dan Raya Haji. Dan Raya Haji ni, Kadang-kadang di Malaysia kita hanya fokus pada raya haji itu sendiri. Subhanallah. Okay? Tetapi sebenarnya sebelum sampai raya haji pada 10 Zulhijjah tu, sebelum tu lagi bermula daripada awal Zulhijjah merupakan hari-hari yang paling hebat dalam kehidupan seseorang muslim. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan ma min ayamin afdalu min ashril awal min dhulhijjah. Tidak ada hari lain yang lebih bagus, lebih baik, lebih hebat daripada hari 10 awal terakhir daripada Dhulhijjah. Sebagaimana di bulan Ramadan kita ada malam yang hebat iaitu malam-malam sepuluh terakhir Ramadhan. Okay? Dan di antara malam sepuluh terakhir Ramadhan tu yang paling hebat adalah malam Laylatul Qadar. Laylatul Qadar. Okay? Jadi di waktu malam yang terbaik adalah di bulan Ramadhan tetapi waktu siang, hari yang paling terbaik adalah hari sepuluh 10, 10 uh, awal daripada bulan Zulhijjah. Okay? Dan Ketika bulan Ramadan 10 malam terakhir akan dilepaskan orang-orang uh, yang sepatutnya nama dia listed dalam listed dalam api neraka ni kena masuk neraka dipadamkan dilepaskan dibebaskan nama-nama tersebut daripada neraka subhanallah maksudnya Allah ampunkan dosa mereka dan Allah bagi peluang kepada mereka untuk masuk ke dalam syurga dan pada 10 hari pertama daripada uh, Dhul Hijjah, okay, daripada bulan Dhul Hijjah ni, pada 10 hari inilah yang paling banyak sekali Allah lepaskan nama-nama orang yang selected untuk masuk neraka ni, Allah telah bebaskan, ampunkan, maafkan, lepaskan daripada uh, neraka. Ha? Dia berkata, maksudnya seakan-akan ada benda yang ikat dekat leher ni dilepaskan ikatan-ikatan tu maka mereka semua dimasukkan ke dalam syurga okey ma <coughs> min yaumin aktharu min an yu'tika Allah fihi abadan minan nar min yaum arafa dan dalam banyak-banyak 10 10 hari haji yang yang hari merupakan hari-hari yang terbaik di atas muka bumi ini hari yang paling banyak sekali dilepaskan <coughs> orang daripada uh, apa tu uh, ni lah uh, ikatan api neraka tu adalah pada hari Arafah. Subhanallah. Hari Arafah berjatuh pada sembilan hari bulan. Zul Hijjah. Maksudnya sehari sebelum raya. Sehari sebelum raya. Uh, sehari sebelum raya tu merupakan hari yang paling agung sekali sebab apa Allah akan lepaskan paling ramai orang daripada api neraka pada hari itu. Jadi pada 9 9 Zulhijah pada hari Arafah tu kita dah start berdoa dah. Ya Allah, Allahumma ja'alni min utaqa'i minan nar. Ya Allah, jadikanlah aku daripada orang yang terlepas daripada neraka. Orang yang selamat, bebas daripada neraka. Minta doa terus daripada awal lagi. Sembilan tu hijah tu. Sebelum raya esok tu. Ha, kan? Maksudnya, Haris saya nak bawakan kefahaman ataupun budaya bahawa sebelum sebelum hari raya tu sebenarnya kita dah penuh dengan ibadah penuh dengan solat, penuh dengan puasa sunat, penuh dengan Quran, penuh dengan doa. Especially pada uh, hari Arafah tu, pada hari Arafah tu banyak-banyak akan berdoa. Okey. Jadi uh, haji, raya haji bukanlah sekadar raya haji. Okey, bukan sekadar raya, tetapi sebelum tu lagi dah merupakan pengampunan dosa, uh, gandaan pahala. Uh, pelepasan daripada neraka uh, apa tu peluang besar untuk masuk ke syurga jadi banyak sangat dalam 10 Dhul Hijjah tu. Jadi sekarang kita ada lebih kurang 5 hari. 5 hari sebelum masuk 1 Dhul Hijjah. Jadi start daripada 1 Dhul Hijjah. Contohnya hari ini hari Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis. Uh, InsyaAllah Kamis ni ataupun Jumat ni dah masuk bulan Dhul Hijjah. Start daripada bulan Dhul Hijjah kita boleh digalakkan untuk berpuasa dah. Berpuasa. Berpuasa Uh, di bulan Zulhijah. Dan uh, ulama membincangkan kenapa sebab apa bagus sangat 10 hari ter terawal daripada Zulhijah uh, ni. Sebab apa? Setengah ulama berpendapat sebab lima pilar lima rukun Islam tu berada di dalam lima rukun Islam tu berada di dalam lima uh, ibadah utama ada di dalam 10 awal Zulhijah iaitu syahadah. Okey maksud syahadah tu uh, syahadah lah. Ucap dua kali syahadah, syahadah. Kemudian ada solat. Of course. Kemudian ada puasa sunat yang digalakkan. Kemudian ada uh, bayar uh, apa zakat. Dan juga ada haji. Okay? Haji itu yang paling utama sekali. Ketika mana semua five pillars tu semua ibadah tu ada di dalam satu tempoh yang sama. Kan? Bulan Ramadan tak ada haji. Haji hanya ada di bulan bulan Zulhijjah ni pada waktu tu. Maka bila semua ada pada waktu tu maka itulah hari-hari yang terbaik kan di dalam di atas muka bumi Allah SWT waktu kita hidup dalam setahun hari mana yang paling terbaik adalah 10 yang terawal daripada Dhul Hijjah okay? dan Allah SWT sebut Siyamu yawmu arafah ahtasibu ala Allah Maksudnya, siapa yang berpuasa, especially pada hari Arafah, huh? especially pada hari Arafah, uh, bagi orang yang tak buat haji lah, bagi orang yang tak buat haji. Kalau orang yang buat haji, mereka tak berpuasa. Okay. Tapi orang yang kita tak buat haji, yang kita duduk kat Malaysia, duduk kat negara mana-mana, kita baca kita berpuasa sehari sebelum raya ni. Esok nak raya hari ni kita puasa ni. Hari puasa hari Arafah diampunkan dosa sebanyak-banyaknya. Maksudnya dosa kita yang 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 uh, sebelum ni dan dosa yang akan datang pun Allah akan Allah, Allah akan elakkan. Maksudnya Allah akan ampunkan dosa akan datang juga. So ini adalah kelebihan berpuasa pada hari Arafah tu sendiri. Sebab apa? Hari Arafah tu 9 tu itulah hari yang paling banyak sekali Allah lepaskan daripada api neraka. Maknanya orang yang akan masuk listed listed masuk neraka pun dilepaskan. Maksudnya ampun pengampunan dosa terlalu banyak, amat banyak, kan? Jadi peluang ni yang kita nak cari. Ma min ayamin al-amal salih fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr Faqalu ya Rasulullah wal jihad fi sabilillah. Kan? Rasulullah SAW alaihi apa? Tidak ada hari-hari lain yang amalan soleh pada pada hari itu, pada hari tersebut, kan? Uh, <coughs> lebih baik ataupun lebih disukai oleh Allah. Maknanya macam ni. Any kind of ibadah, apa jenis ibadah pun yang kita lakukan, apabila dilakukan pada 10 awal Zul Hijjah akan jadi ibadah yang sangat hebat. Lebih hebat daripada ibadah pada hari lain. Jadi sahabat-sahabat ni pun pelik lah. Bukanlah pelik ada persoalan lah. Rasa macam, um, okay, I need some clarification. Aku perlukan sedikit inquiry. Aku perlukan tahu sikit, tahu lebih lagi apa dia. Maka mereka pun bertanya pada Rasulullah. Ya Rasulullah, walal jihad fi sabi Kan? Rasulullah kata uh, sahabat kata, uh, okey maksudnya kalau orang tu buat ibadah contohlah puasa pada 1 Zulhijah. Banyak sahabat pun cakap bila Rasulullah kata ibadah ni lebih hebat daripada ibadah lain di hari lain maka uh, dia orang bertanya Rasulullah termasuk jihad jihad di jalan Allah pun lebih wal jihad di jalan Allah pun tak dapat menandingi puasa ataupun solat ataupun mengaji ataupun doa ataupun sedekah pada satu Zulhijah. Ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia bersabda dia kata apa? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal jihadu fi sabilillah. Wal jihadu fi sabilillah. Illa rajulun kharaja bi nafsi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay'. Subhanallah. Uh, Rasulullah SAW dikata apa? Yes. Termasuk orang yang berjihad di jalan Allah. Orang yang berjihad di jalan Allah pun tak dapat nak menandingi pahala yang ibadah dilakukan pada 1 hingga 10 Zulhijjah ni. Tak dapat tandingi. Rasulullah SAW sebut, melainkan, illa kecuali, kacawali. Okay. Kecuali siapa? Kecuali mereka yang keluar berjihad di jalan Allah dengan harta mereka dan juga diri jiwa badan raga mereka dan tidak pulang dengan apa pun maksudnya harta dia orang tak dapat balik nyawa dia orang pun hilang di medan di jalan Allah Subhanahuwataala hanya itu sahaja yang boleh menandingi ibadah yang dilakukan daripada 1 hingga 10 ibadah apa puasa je ke tak puasa sedekah solat senyum apa bantu orang lain dengan tulang semua semua jenis ibadah yang kita lakukan di 10 hari Zulhijah ni berganda-ganda besar dia lebih hebat daripada berjihad di medan perang berjihad di jalan Allah kecuali orang yang pergi berjihad dengan semua harta semua tenaga badan dia semua yang dia ada everything lah semua yang dia ada dia bawa harta ke diri dia ke tenaga semua dia bawa dan tidak pulang dengan satu benda pun satu satu secebis apa pun dia tak bawa pulang Sebab apa dia pun dengan nyawa-nyawa dia sekali Hilang di uh, Jalan Allah SWT. So itu sahaja yang boleh menandingi Besar tak besar eh. Jadi kita dah boleh start buat jadual Hari first Zulhijjah aku nak puasa ke Hari second Zulhijjah aku nak Aku nak banyakkan baca Quran ke Boleh fokus Hari ketiga Zulhijjah tu aku nak banyakkan berdoa Hari keempat Zulhijjah aku nak banyakkan sedekah Hari kelima Zulhijjah aku nak buat Uh, banyak tahajud Hari ke-7 Zulhijjah Aku nak banyak uh, Baca Tadabur Quran uh, Hari ke-9 Zulhijjah Aku nak puasa So Boleh boleh susun dah Sebab apa Ini peluang yang datang Setahun sekali kan uh, Peluang yang datang Setahun sekali Okay um, Jadi Zulhijjah ni uh, Raya Raya haji Atau Zulhijjah ni Dia bukan sekadar uh, Raya Okay? Dan kenapa Allah Subhanahu Wa Taala letakkan dalam 10 hari ni, kan? Uh, 10 hari ini merupakan hari yang paling hebat. Bagi okay, sebab apa? Sebab ada haji kan? Sebab ada haji. Termasuklah semua ibadah-ibadah lain. Maka bila ada haji, haji ini pula diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai satu kefarduan, kewajipan bagi yang mampu. Siapa yang mampu kena buat, wajib buat. Tapi tak perlu buat tiap-tiap hari. Tak perlu buat tiap-tiap hari macam kita buat solat. Tak, tak tak perlu buat tiap-tiap tahun macam kita buat uh, puasa Ramadan tak perlu sekali kau hidup sekali tu sahaja kau buat maksudnya haji ni hanya wajib ke atas kita sekali okey sebab apa sebab Allah tahu manusia ni cepat lupa jadi kau perlu solat lima waktu sehari kena lima kali maksudnya kesan solat tu kau kena buat uh, fajar uh, subuh zuhur asar maghrib isyak kemudian uh, puasa At least kena setahun sekali. Allah tahu dah manusia ni memang setahun sekali kena puasa sebulan. Bulan Ramadhan tu. Kena semayang. Kena, uh, uh, kena apa? Uh, apa tu? Tahan diri daripada lapar dan dahaga apa semua. Kena buat setahun sekali. Tetapi Allah tahu betapa hebatnya haji. Betapa besarnya haji. Betapa dahsyatnya kesan haji pada seseorang Muslim tu. Allah kata, engkau perlu buat sekali je. Kau buat sekali ni cukup dah bekalan takwa kelebihan manfaat daripada haji ni untuk sepanjang hidup engkau. Okey untuk sepanjang hidup. Subhanallah. Maka uh, haji ni okey uh, haji ni Allah Subhanahu taala pun dia dah sebut dalam Al -Quran, dah dalam uh, al-Quran dan Rasulullah SAW pun dah sebut di dalam hadis uh, kelebihan utama ataupun benda yang utama kita nak dapat daripada haji atau perkara yang utama kita nak dapat daripada haji adalah untuk kita zikrullah kita banyak zikir ingat nama Allah Subhanahu Wa Taala ingat banyak sebut dia ingat dia dan hasil daripada itu kita akan dapatkan ketakwaan ketakwaan ni adalah kita takut takut untuk buat apa Allah larang dan takut untuk tinggal apa Allah suruh bila kita sentiasa ingat pada Allah jadi Allah apa yang Allah sebut kita kita ambil ambil berat. Uh, kalau kita tak ingat apa Allah, Allah suruh buat ke kita tak buat, Allah suruh jangan buat ke kita buat juga, kan? Jadi itu adalah benda yang utama daripada haji. Dan dalam haji itu sendiri ada mengajarkan kepada kita kesabaran. Biasanya kita selesa pakai baju yang lawa-lawa, baju yang cantik, boleh pakai wangi-wangian. Tapi musim haji, kan? ketika mana hari Arafah tu mereka dah dalam keadaan ihram dengan keadaan panas dengan keadaan berdebu dengan keadaan kotor dengan tak selesanya mereka pergi ke Arafah dekat Arafah pula tengah pada pasir dengan panasnya mereka pun berdoa Rasulullah SAW alaihi set daripada Zuhur dia solat Zuhur jamak uh, takdim Zuhur dan Asar kasa kemudian dia start berdoa sampailah terbenam matahari sampai maghrib maka dia berdoa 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 berdoa, berdoa. berdoa. Dan itulah yang Allah banggakan depan para malaikat. Allah kata, wahai para malaikat datang tengok ni, hamba-hamba aku ni. Mereka datang dengan keadaan baju yang tak selesa, dengan pasir di atas kepala, dengan keadaan tak selesa. Mereka memohon keampunan kepada aku. Aku bangga mereka. Wahai malaikat, tengok hamba-hamba aku ni. Maka sebab itulah sampaikan hari Arafah ni merupakan hari yang paling banyak Allah bebaskan manusia daripada neraka. Paling banyak. Sebab Allah suka tengok keadaan orang di Arafah tu betapa mereka rendahkan diri mereka humblenya dengan pakaian dengan keadaan mereka dan meminta kepada Allah Subhanahu taala maka Allah lagi kau humble lagi banyak dia bagi lagi kau rendah diri lagi banyak dia bagi subhanallah so ke, uh, itulah dia jemaah-jemaah haji sabar kesabaran yang mereka uh, perlukan ketika musim haji itu juga kita di sini di uh, di Malaysia atau di mana-mana bila kita nak raikan raya haji ini ini merupakan raya yang mengajarkan kita tentang kesabaran okey bagaimana nabi ibrahim alaihi yang sekarang ni kita korban uh, raya haji atau juga dikenali sebagai raya korban uh, kan uh, bila orang Malaysia panggil raya korban raya korban ni kita fahamlah kita mengorbankan haiwan sembelihan untuk diberikan pada orang sekeliling kita apa semua ni jadi nak korban tu, nak keluarkan duit tu perlukan kesabaran, kekuatan. Okey. Nak korban tu perlukan kesabaran. Tetapi apa yang menyebabkan kita korban ni adalah sunnah daripada apa? Daripada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail AS. Bagaimana Nabi Ibrahim ni dia dah tua. Dah tua sangat. Rambut dia dah beruban. Memang dah tua dan dia tak ada anak. Dia teringin sangat nak anak. Dia doa Rabbi Habibim Ya Allah kurniakan laku daripada zuri'an salih. Dia doa Allah bagi dekat dia. Allah bagi. Lepas tu Nabi Ibrahim dah sayang, dah kasih pada anak dia ni, dah happy dapat anak ni, Allah uji pula suruh sembelih anak dia. Kan? Ini kesabaran Allah nak didik seorang Nabi, punyalah dahsyat dia punya ujian. Kita tak sampai tahap tu Allah nak uji. Tetapi Nabi Ibrahim AS Allah uji. Kau sayang anak kau? Okey. Sembelih dia. Sembelih dia. Maka Nabi Ibrahim AS sembelih anak dia. Tetapi digantikan dengan haiwan sembelihan. Daripada syurga Allah hantarkan haiwan sembelihan ganti. Bila sembelih tu yang disembelih bukan Nabi Ismail alaihissalam anak dia tetapi yang disembelih adalah a uh, haiwan sembelihan tu. Dan ketika mana dialog mereka antara ayah dan juga anak ni macam mana Nabi Ibrahim dia kata wahai anakku ya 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 bunai inni arafil manam ya wahai anakku aku lihat di dalam mimpiku. Anni azbahuka sesungguhnya aku menyembelih engkau Fanzur ma'adha tara apa pendapat kau Anak dia cakap Ya abatif alma tu'mar Satu jadi insyaAllah minasal bani Wahai ayahku engkau buatlah apa yang kau diperintahkan Sesungguhnya engkau akan dapatkan aku daripada orang yang sabar Sabar, kesabaran tu yang kita bawa ke dalam raya haji kita. Kesabaran tu yang kita gunakan sebagai fuel, sebagai kita punya minyak tenaga kita petrol kita untuk kita mulakan daripada satu lizul kita banyakkan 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 kita korbankan kita punya makanan untuk kita puasa kita korbankan kita punya duit untuk sedekah kita korbankan kita punya tidur untuk solat kita korbankan kita punya tenaga untuk bantu orang lain dalam 10 Zulhijah tu sebab apa bukan sekadar kita dapat pahala malah pahala itu diganda-gandakan dalam first Zulhijah sampailah ke 10. Maka ini yang Haris nak kongsikan. Nak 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 uh, kita semua faham kesabaran di raya haji itu. Okey. Sebab itulah raya haji ini sangat besar, lebih besar daripada Aidilfitri sebenarnya lebih besar daripada raya Aidilfitri sebab apa? Tengok takbir. Takbir raya Aidilfitri daripada malam maghrib tu sampai isyak, sampai subuh, sampai solat raya, lepas solat raya tak ada dah takbir. Tetapi raya haji Tiga hari start daripada raya, daripada malam raya tu hari raya pertama hari raya kedua hari raya ketiga masih lagi bertakbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allah jadi bertakbir tiga hari Allah Maha Besar three days kau puji Allah Allah engkau lah Maha Besar Allah dahsyatnya sebab apa dengan ramai orang korbankan haiwan ternakan bersedekah ramai orang miskin dapat manfaat ramai orang yang setahun dia orang tak tak mampu nak makan daging tetapi waktu raya haji mampu makan daging sebab apa orang Islam semua berkorban bagi kambing, unta, lembu. Ha, kan? Jadi besarnya raya haji yang akan datang ni yang sering dilupakan oleh kita sendiri, rakyat Malaysia. Yang kita lebih agungkan raya Idul Fitri sampai kita lupakan raya haji. Kan? Kadang raya haji, kampung pun tak balik. Ha, kadang. Kan? Cuti pun diberi sikit. Sebab apa dah ada perbezaan, dah, dah termasuk dalam budaya kita tu. Jadi Haris nak bawakan di sini bahawa Raya Haji ni lebih agung, lebih besar, lebih dahsyat. Dan Raya Haji bukan sekadar pada 10 Zulhijjah, 11, 12, bukan. Tapi mula daripada 1 Zulhijjah tu, preparation sebelum nak sampai, nak sambut Raya Haji, sebelum nak korbankan haiwan tu, kita faham kesabaran yang ada apa tu pengajaran tentang sabar yang ada dalam Uh, raya haji ni subhanallah dan sabar ni adalah satu sifat yang Allah Subhanahu Taala tekankan dalam semua nabi-nabi dia okey bagaimana nabi Musa alaihi salam bila uh, apa tu kaum dia semua mengadu kat dia dia kata apa uh, apa Nabi Musa alaihi salam kata istainu wasbiru. Mintalah tolong dengan Allah dan bersabarlah, kan? Dia cakap kat kaum Nabi kaum dia. Jadi apa yang mereka buat dalam uh, ni lah merengek lagi lah pada Nabi Musa. Kenapa kita nak kena sabar pula semua tapi Nabi Musa kata sabar. Akhirnya bila berkat kesabaran mereka Firaun ditenggelamkan laut, kerajaan Firaun, kekayaan Firaun semua jatuh kepada tangan Nabi Musa dan juga pengikut dia subhanallah. Kan? Dan Uh, Allah Subhanahu taala sebut dalam Al-Quran Allah akan jadikan mereka yang beriman. okay mereka yang beriman. Wa minhum aima, yahduna bi'amrina lama sabaru wa kanu biayatina yuqinun. <tid> Allah akan jadikan mereka ini leaders, pemimpin, orang yang frontliners, orang yang a uh, darjat dia tinggi, kedudukan mereka tinggi apabila mereka sabar dan mereka waqanu bi ayatina yuqinu dan yakin dengan ayat-ayat kami yakin dengan ayat Quran ayat uh, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamu yakin dan kamu sabar Allah akan angkat darjat kamu di dunia dan juga di akhirat kan dan akhir sekali Nabi Ibrahim alaihi salam bagaimana kita cerita ni sabarnya dia dapat anak kena uji semua tu itu juga diterapkan kepada uh, Nabi Ibrahim anak dia dan juga semua pengikut dia dan kita semua Perlu terapkan kesabaran dalam uh, kita nak meraihkan Raya Haji ini dan semoga kesabaran yang kita dapat pada Raya Haji ini akan terus bersama kita sehinggalah ke akhir hayat kita. Ada pernah sekali khabab kan? Khabab ni salah seorang sahabat Rasulullah dia pun banyak di diuji oleh Rasul uh, oleh orang kufar Quraisy seperti Bilal banyak diuji maka khabab diuji khabab pun cakap ya Rasulullah bantulah kami tak nak kedoakan untuk kami ya Rasulullah. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditakut kesabaran tu hilang sebab senang bila kau tu minta dengan Rasulullah dengan bila ada masalah minta uh, doa dengan Rasulullah. Jadi Rasulullah takut kesabaran sahabat tu hilang Rasulullah cerita ada Uh, umat yang sebelum kau lagi teruk kena ni tapi mereka sabar uh, kan itu kesabaran tu sentiasa dipupuk dalam umat-umat para nabi uh, termasuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guys semoga semua dapat uh, cuti yang secukupnya uh, bersama keluarga mereka yang tak sihat kita doakan supaya mereka diberikan kesihatan dan kesabaran bahur insyaallah yang belum pergi haji kita doa semoga semua dapat pergi haji yang dah pergi haji ingatlah Uh, perjalanan haji tu sekali sahaja seumur hidup dah cukup untuk uh, bekalan begala, sampai ke hari akhirat. Jadi kalau kita rasa macam ada kekurangan lagi tu, doa minta dengan Allah supaya Allah mudahkan untuk kita istiqamah selepas haji insya-Allah. Jadi setakat itu saja. Terima kasih semua yang mendengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.